So 这个kecairan 啊 nisbah kecairan 可以 membantu usahawan 哦，知道他可不可以 membayar 他们的 pinjaman jangka pendek dengan serta-merta. 啦。如果你的 nisbah kecairan yang tinggi, menunjukkan 他的 kemampuan untuk membayar 啦，他们的 hutang dalam tempoh yang singkat. 越高，你越快还完啦，就是你有这个能力还完你的这个hutang semasa 啦。Oke, 34 题. Sumber-sumber alam semula jadi dapat digunakan untuk membangunkan negara. Apakah kelebihan menjadi usahawan? 为什么他的题目这样好笑的？他为什么不直接问 apakah kelebihan menjadi usahawan？ 哦 ，OK， 这一题。哦，还有给你一些 keywords 啊，他可以讲哦，这些天然资源呢，可以带动我们国家的天然资源，可以带动我们国家的经济发达。所以，如果你成为在这个国家里面，你成为这个国家里面的这个usahawan有什么好处？有什么好处？也就是你可以利用这些 sumber， 这些 sumber 去menghasilkan 这些 product 来去export， 这样。所以它就叫你 analysis 这个他给你的这个资讯啊，对不对？我们可以利用这个 sumber 去menghasilkan berbagai product， 然后这些 product 你可以把它 export 到外国。35 题. Kemahiran manakah yang paling penting untuk membolehkan seorang suri rumah menjalankan perniagaan menjual peralatan solek ke seluruh dunia melalui internet? Peralatan solek 是化妆品啊。ke seluruh dunia 哦 melalui internet。给一个家庭主妇，他讲家庭主妇的话需要什么 kemahiran？这很简单啊 ，melalui internet 啊，都跟你讲了 ，keyword internet， 所以一定要懂得怎么样去用这些 technology maklumat 啦。C。如果不用电脑，如果不用 internet 不会用那个怎么样去 upload picture 的话，怎么样去卖产品，对不对？透过 internet。36题来这个，哪一个是 document record pembelian under 这个 record pembelian 的？有吗？有吗 ？A 啦，对 ，yes invoice 跟 tunai， 还有 invoice 除了 invoice 跟 tunai 还有什么 ？invoice tunai， 不 tunai 不啦 ，bill tunai invoice bill tunai receipt，OK receipt， 还有这个 slip daftar tunai。invoice receipt slip data tunai， 这个 slip data tunai 是那个 machine 你收银机 machine 出来的那个 receipt 啊。OK， 那 receipt 是可能是我们用手写出来的receipt book。OK，so 是 invoice 跟 bill tunai 啦，1跟2 A。37题。Keberuntungan perniagaan dapat memantapkan image perniagaan， 对不对？你有赚钱你公司赚钱你可以去mantap是巩固巩固你公司的这个名誉声誉，对不对？要是大公司哇，
他的名誉都是很好的嘛。讲 bagaimana hal ini dapat membantu pedagang yang dijalankan oleh usahawan. So 他怎样去membantu peniaga dijalankan oleh usahawan. Keberuntungan dapat memantapkan image. 所以呢，这边有两个东西你要懂了，还有赚钱跟他的 image 好的话，他讲帮助你的公司，帮助这个企业家。就是第一，你的名誉好的话，你就可以吸引更多的投资者去投资在你公司吗？你名誉不好，你 image 不好的话，哪里有人敢去投资哦？是不是？然后你有赚钱的话，还有赚钱，你名誉赚钱跟名誉好，当然是投资在你公司咯。所以第一有咯，啊，还有呢？有没有 memudahkan penggunaan peralatan teknologi terkini？没有讲到 image 哦，没有关于到 image 啊。可能你可以拿到比较便宜的巴哈门达，还是比较容易得到贷款。正确是这个啦。membantu perniagaan mendapat permudahan pembiayaan。你的名誉好，你有赚钱吗？因为还会去衡量你的kemampuan membayar balik 这个pinjaman。所以你有这个运动啊，他当然是借给你啦，因为银行也要赚你的钱嘛，赚你的利息嘛。一跟四，当你有还钱啊，你借钱还钱，他就从那边赚你利息，从中赚钱哦。Antara 38 antara berikut manakah yang menerangkan ciri syarikat persendirian di bawah Akta Syarikat 2016？38对ini。你看第一个对吗 ？Pemegang share sekurang-kurangnya 2 orang 咩？对吗 ？Pemegang share 不是多少人啊，至少是一个人。然后它是什么来的 ？Syarikat persendirian 啊，不是 syarikat awam 啊 ，sendirian berhad 的哈，所以至少是一个人 pemegang share， 所以这个错了 ，sekurang-kurangnya 是1 orang 才对。1 orang， 然后到 tidak melebihi 50到50。Had maksimum pemegang saham adalah 50， 对吗 ？OK， 这个对哦。来，1到50。Pengarah syarikat sekurang-kurangnya seorang， yes， 这个对。他讲有10个人咩？是10个人吗？bilangan是没有 hard， 没有那个什么那个 hard maximum 的。它的 hard maximum 不是10个啊，是 the other hard maximum。boy。39 ringkasan eksekutif adalah salah satu komponen dalam rancangan perniagaan。你看他应该会出1-2题啦，这个 bab 7 form 5 bab 7，我相信你们应该比我更了解啦，因为你有做 project 嘛，对不对？So apakah kepentingan ringkasan eksekutif？ ringkasan eksekutif 就是解释你的这个公司是什么来的，你要做的也要做的这个perniagaan是什么来的，对不对？所以是什么？还是 memberi gambaran spesifik berkenaan keseluruhan perniagaan 啦。因为它通常如果我们要贷款，你要了解这样的一个 summary 这样子啊，你的公司你的整份 proposal 的一个 summary 这样，然后它这不是 summary 啊，我们讲简介啦。有时我们想要深入了解你的整份 proposal 的时候，
这些人他们没有这么多时间啊，去一面一面从1到50面去看完嘛，所以他会选择去看这个你们的 Ringkasan Executive。OK， 他选去读这个 Ringkasan Executive， 因为觉得很有兴趣的话，他觉得 OK 的话，他才会深入的去读你们其他里面的内容啊。如果你还读你的这个 Ringkasan Executive， 哎呀，这个本来干好像不行啦，哎，好像没有这个潜能啊，他就不去读了。OK，所以你们 Ringkasan Executive， 所以你要做好来就是这样咯 ，Ringkasan Executive。因为它代表了你的，不是讲代表它代表了你的这个 proposal 啊。40 di antara berikut bocoran manakah yang boleh diperoleh daripada bahagian latar belakang perniagaan? Latar belakang 也就是你的bentuk lah，然后你的 kegiatan utama perniagaan 呢，还有什么？你的 nama penuh pemilik，啥子哈？哦，这个 yes， 答案是 C 啦。nama penuh pemilik 跟 pengalaman pemilik 是 under 什么 part 啊？这两个，我们答案是 C 啦啊。这两个呢 nama penuh pemilik 跟 pengalaman pemilik 应该是关于latar belakang pemilik， 对不对？关于你自己嘛，你的经验、你的名字。可是这个是关于你的商业的话，就是bentuk跟 kegiatan utama 啊，差不多差一点弄乱。OK， alright， let's say 我们的 A say， 哎呦 POT， 可以看怎么 go through 一下了啊。第一题，哎，等等等，我看一下把件 C 现在，呀，把件 C 什么？哎呀，我们看一下把件 C 先。OK， 好像不对，我们看哈，before 你做的时候，你想看看一下它的题目先啊。还有你 jelaskan 它的 VC misi， 你 jelaskan 它的 VC 跟 misi， 然后它的 gaya pengurusan， catat organisasi， latar 看还有你画它的 catat organisasi。哇哦，这一题。所以你要 based on 他给你的资讯，看它是 metrics 呢、风系呢，还是 product 呢，还是 geography？ 哈哈 ，OK， 所以你要依据他给你的资讯来去画出来就7分了没？哇，这么好。OK， go through 一下他的这个，然后还要我们找什么？要看他的 VC 对不对？VC 米系。VC 就 last 干它的 VC， 我看一下。哦，OK， 我们看一下。OK，Deluxe Home Center 是两百，它是什么个？它是什么呀？OK，My Jubin的berbagai jenis jubin yang diimport. Sekarang selain memasarkan jubin import, syarikat mula menghasilkan dan memasarkan jubin lantai sendiri. 哦，他自己也，他除了 import 人家的，他现在还开始自己制造这个 jubin 了啦。So pengurusan atasan syarikat bertekad untuk menjadikan Home Deluxe Center sebagai sebuah syarikat yang menghasil jubin dengan menekan konsep mereka cipta inovatif, jaminan kualiti dengan perkhidmatan pelanggan yang terbaik. 我们要看一下这个它的 OK， 这边啊，你看这边是它的什么？menekan konsep inovatif, menjamin kualiti dengan penerangan yang terbaik。这个可能是他们的
misi。OK misi。OK， 然后你看它的这个另外一个 OK malah pengurusan atasan mahu menjadi dilaksanakan sebagai sebuah syarikat terkenal melalui kerjasama pasukan dan jaringan perniagaan. Menjadi 还要变成什么 syarikat yang cara huruf unggul， 我看一下有没有在这里。OK， 我们先看完它先啊。然后cawangan Deluxe Home Center dimentangkap terlibat dengan pemasaran jubing kepada para pemaju perumahan serta orang awam. Ini diketuai oleh Encik KY Leong yang memegang jawatan pengarah, okay, pengurus jualan, pengurus jabatan bilik pameran, pengurus kawalan stok dan pengurus jabatan pengangkutan melaporkan kepada Encik KY Leong. 所以你看它这边的速度 organisasi 是 berdasarkan fungsian 的，对不对？它有这个 pengurus。所以 kebanyakan urusan dalaman pengarah dikendali oleh setiausaha， 所以它有一个 setiausaha， 你不要忘记啊，这里。然后 pengurusan jabatan jualan dibantu oleh seorang eksekutif dan penyelia 2 orang kerani jualan。这个是你的 details 啊，在你们的速度里面。然后 sementara pengurus jabatan bilik pameran dibantu oleh seorang penolong pengurus dan urusan jabatan stok dikendali sepenuh oleh 2 orang penyelia kawalan stok， 所以还有2个 penyelia kawalan stok 在这里 for 这个 pengurus kawalan stok 的。Okay, para subordinat tanpa mengira kedudukan dalam organisasi digalakkan berjumpa dengan pengarah untuk memberi pandangan mereka。所以最高是有pengarah， 因为它是 report kepada 这个嘛，所以pengarah sentiasa mendengar pendapat dan pandangan mereka sebelum membuat sesuatu keputusan。OK， 然后还有个你不要忘记这边还有一个什么OK， pihak pengurusan peringkat atasan syarikat memberi budi bicara kepada pengarah cawangan. Okay, pengarah cawangan dimentangkap untuk mendapat penganjaran diberi kepada pengurus, penyelia dan pekerja lain. Selain kenaikan gaji, antara ganjaran yang sering diberi kepada pekerja ialah bonus, kenaikan pangkat dan anugerah cemerlang. So, pekerja yang rajin dapat mencapai prestasi yang memuaskan diberi kenaikan gaji yang lebih tinggi daripada yang lain sebagai menghargai jasanya. Pengarah menunjuk contoh peribadi yang baik. Okay, beliau sentiasa datang ke pejabat tepat pada waktu dan menjalani tugas bersungguh-sungguh. Sekiranya mana-mana pengurus ataupun penyedia mempunyai masalah berkaitan dengan kerja, beliau akan membantu untuk mengatasi masalah mereka segera. Justru semua subordinat beliau sering berjumpa dengan beliau untuk menyelesaikan sebarang masalah ataupun kesangsian tentang kerja yang timbul. OK， so 蛮容易明白它的这个，只是它的 VC 米 C 这边，还有你觉得看它的 VC 跟米 C， 所以这边也要讲回答呢？你不是只是想它它 VC 是什么 ，VC 米 C 是什么啊？所以你回答你只要讲解什么是米 C 先啊，什么是 VC， 然后是什么米 C， 然后你再给重做。For example， 你看它的答案啊，它讲 ，so VC 是什么 ？merupakan wawasan 啊，你的远景啊yang ingin dicapai dalam jangka masa yang panjang。So VC mesti jelas supaya 你要解释VC 的 ciri，VC 有什么 ciri？ 一定是要 jelas。然后 VC boleh menjadi panduan kepada sebuah syarikat untuk membuat， 或是menjadi panduan kepada pengurus atasan untuk membuat keputusan dan tindakan bagi memastikan 你的hala tuju syarikat 是 tepat 的跟 dapat dicapai， 对不对 ？VC 永远都是他们成为他们的这个向导啦，来参考来做决定的。如果你做的决定跟你的 VC 是有冲突的话，那个决定就是错的，因为它会它不能带领公司达到你想要达到的目标的啦。OK， 然后 contoh 你要给 contoh 咯 ，contoh 这个 VC Deluxe 的Homes Sdn Bhd 的 VC 是什么？它要menjadi sebuah syarikat yang mewujudkan cara hidup yang unggul bagi pelanggan。OK， 就是要让顾客有这个很杰出的这个生活方式或是比较好的高贵很好的生活方式。Dengan menjadi pemimpin trend terkenal。OK， 他要把这个成为这个他的这个 Jubin 的这个 trend 是最出名的，然后透过什么呢？透过团队合作跟jaringan perniagaan，这个我读到，看我有读到，还在上面第一段那边
所以你回答，如果你的考试出到这样子题目啊，如果我问你 VC 跟 MISI 这个啊，希望他不要，因为我觉得 VC、MISI 都比较难的，你就要回答什么是 VC，它的几率先，然后再给他总多。所以bagian C 的哈，第10题的哈，分数，请你们拿多一点他给的总多，他本笔干里面的总多，一定要拿他的总多出来写啊，这样子才有分啊，你一定要memberi总多。因为这一个 part 第10题是叫你 analyze 他给你的这个 petikan， 所以你 analyze 的时候你要给 proof， 你要给你的目的就是总多daripada petikan。然后 misi 啊 misi 就是你个 pernyataan ringkas lah menentang 你的 tujuan， 你pembentukan 你的 syarikat。OK， 你的 tujuan 是什么？刚才讲这样的 tujuan 怎么讲？看着呢啊 misi membentuk nilai-nilai kepercayaan dan identiti yang memberi panduan， 那也是可以menjadi panduan， 还有 motivation kepada 你的pekerja lah， untuk mencapai 你的这个 tujuan， 这个 misi。所以它的 misi 是什么 ？memberi perkhidmatan pelanggan yang baik， 对不对？所以它的 misi 就是要给顾客最好的服务啦。OK， menekankan reka cipta inovatif， 就是这个注重这个品牌的这个什么 reka cipta， 你知道吗 ？reka cipta inovatif 是比较特别啊，独一无二的这个主笔，还有主笔的 quality。reka cipta yang baik 或是 dan quality yang baik， 这是他们misi啊。所以这边呢，你要背，你不用背上面这个很多了啊，背如果你还不懂什么是 VC 啊，这个 F1 H1 跟 F2 H2 的这个你要背起来，什么是 VC， 什么是 VC， 它的你来，它的区别。OK， 然后它的 gaya 呢，它是一个 democratic 的，对不对？因为他们跟他的员工有什么事情可以去找他，然后要 report 给他，对不对？所以他讲你就要huraikan lah这个 gaya pengurusan demokratik， yaitu menunjukkan tindakan majikan mengamalkan toleransi 还有 menjamin， 所以 keyword 是 toleransi 还有 menjamin hubungan baik dengan pekerja， 这是 democratic 的特征。OK， 然后 berupaya mempengaruhi， 所以你要讲到这个特征的kebaikan是什么？你在回答的时候你要讲 elaborate 这个方式，就是我可以 mempengaruhi pekerja terus berusaha mencapai matlamat。然后还有一些什么？它的特征是 pengurus memberi kebebasan 还有 kuasa 啦 kepada 他的下属 subordinate 就是下属membuat keputusan secara bersama。如果你没有写到 secara bersama 的话，这个就是错了啦，不是 democratic 了。那一个是laissez faire， 因为他们 memberi kebebasan。secara bersama 一定要写到这个。然后 pengurus sanggup berbincang 啦，berbincang mendengar cadangan pekerja sebelum membuat sesuatu keputusan， 这个也是 democratic 嘛。然后你再给contoh，他讲contoh呢，就是鼓励，我刚讲到他鼓励他员工去见他啦，然后他听取这个pendapat pandangan mereka 啦，所以一定要拿这边呢，说这个gaya kepemimpinan，所以你要去读democratic， 这个是他的ciri-ciri。OK， 然后最后一个是他叫你画速度啦，所以它是跟berdasarkan fungsi 的。So KY 用，你说你画的 KY 用是你要写名字咯KY 用然后还有一个 safety 50赫是不是我知道，然后每一个有几个部门，这几个部门，然后每个部门有多少个人，还有上面有讲了 under jabatan pengurus jabatan 有 executive jalan 还有一个 kerani， 然后 penolong pengurus penyediaan kawalan stok 有2个，对不对？我知道的，所以你不需要画2个啦，因为它是 under 这个penyediaan kawalan 呢，他们在同一个位置嘛。真的希望，我好像没有看过出这样子的题目叫你画嘞，到目前为止希望可以叫你们画比较容易，不用写那么多啦，这样子有气氛了嘞。可是不懂什么事情都可以发生的。OK， 干嘛？所以我们就先到这里先啦然后下星期是新年啦
所以我们下个星期是没有上课啦。所以大家新年快乐啊！我们新年后见，拜拜。